Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, jadi dalam beberapa bulan ni saya agak sibuk sikit lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian kan sebab saya kena travel sana sini. Jadi selamat berjumpa kembali di Pendawa Teknologi. Okey, jadi cakap pasal saya nak kena travel sana sini tu kan. Jadi salah satu benda yang sangat saya perlukan adalah power bank tau. Nah, jadi dalam duk cari power bank tu, saya telah dihubungi oleh pihak Chuptech dan mereka telah offer saya untuk nak review salah satu power bank mereka. Ha, jadi dah halang-halang saya memang tengah duk cari power bank tu, maka saya pun kata okey lah. Jadi mereka pun hantar dekat saya model ni. Ha, okey, jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, ini adalah model 15 Ultra, salah satu model power bank premium mereka tu. Okey, jadi mai saya cerita sikit dekat anda pasal power bank ni nah. Dia punya kapasiti ni adalah 20,000 mAh. Lepas tu berat dia ni lebih kurang dalam setengah kilo macam tu kan. Okey jadi apa yang best pasal powerbank ni adalah dia support power delivery 3.1 yang boleh bagi sampai 140 watt output kalau kita gunakan satu port. Dan kita boleh dapat sampai 210 watt output kalau kita gunakan ke semua port charging yang ada secara serentak. Okey, jadi saya tak nak bazir masa anda. Saya cerita siap-siap apa yang ada pada power bank ni. Jadi, dia ada 2 USB-C punya port dan dia ada 1 USB-A punya port. Okey, daripada dia punya segi charging protocol yang dia support, dia support macam-macam tau. Antaranya adalah macam tadi saya sebutkan PD 3.1 tu, lepas tu ada yang PPS, ada QC, ada FCP, ada SCP, ada MIPPS. dan banyak katanya macam-macam lah. Jadi secara umumnya dia compatible dengan bermacam-macam device. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya buat bermacam-macam testing untuk nak uji keupayaan power bank ni sebab ramai yang review kata power bank ni dia tahan lama dan sebagainya lah. Ha, tapi sebelum saya tunjukkan dekat anda hasil ujian itu, mai saya tolong beritahu dekat anda lah siap-siap apa yang saya suka dan apa yang saya tak berapa nak suka pasal power bank ni. Okey, antara benda yang saya suka adalah dia punya charging speed tu memang bagus. Okey, ni kalau saya cakap secara umumnya, saya charge laptop ke, saya charge phone ke, memang laju sebab dua benda tu memang saya selalu duk guna masa duduk pergi merata kan. Jadi, dia punya kelajuan tu kalau ke saya nak cakap secara mudah, macam seolah-olah macam kita tu pakai yang original charger yang kita pergi cocok dekat plug point kat dinding tu. Itu yang best dia. Okey, tapi kan tapi, antara benda yang paling saya suka adalah dia ada satu skrin OLED dia kecil yang skrin tu di atas, di atas ni tau jadi dia tunjuk macam-macam maklumat real time dekat situ jadi anda boleh tengok contohnya macam maklumat wattage maklumat voltage dan berapa kapasiti yang tinggal dan berapa lama masa nak charge sebenarnya kita macam-macam lah jadi skrin kecil itu memang bagus. Okey, lepas tu noh, daripada dia punya segi build quality kan. Saya boleh katakan kepada anda memang benda ni kalau anda sekali tengok memang anda nampaklah dia premium. Dia punya casing ni memang aluminium dan terus teranglah saya cakap kepada anda tuan-tuan dan puan-puan sekalian, power bank ni dia tak nampak murah. Kalau tengok pun anda tahulah dia mahal kan. Okey, jadi itu adalah antara apa yang saya suka. Okey, mai saya cerita pula dekat anda beberapa benda yang saya tak berapa suka. Okey, satu benda yang saya tak suka adalah benda ni pada saya dia agak berat sikit kalau kita nak bawa berjalan macam ni saja. Lepas tu satu lagi dia punya size tu adalah macam ni, panjang macam ni kan lonjong macam ni. Jadi kalau anda nak letak dalam seluar ke apa ke dia macam tak berapa nak sesuai lah. Okey, tapi kau nak cakap pasal nak komplain pasal berat tu pun sebenarnya tak boleh juga tau. Kalau kita nak kapasiti bateri yang elok, maka sudah semestinya power bank tu akan akan beratlah sebab kapasiti bateri tu kan? Tapi itulah dia. Tapi kalau anda bawa benda ni dalam beg, insyaAllah tak ada masalah. Okey lepas tu satu lagi kan? Dia kalau anda tengok dekat anda atas ni, macam saya kata dekat anda tadi, dia ada dua port USB-C dan satu port USB-A. Jadi saya terfikir kalau dia ada lagi banyak port kat situ macam lagi baik sikitlah. <laughs> okey, okey. Jadi cukup sedikit perkenalan dekat situ. Jadi jom saya tunjukkan dekat anda ujian-ujian yang saya dah buat pada power bank ni. Saya buat beberapa real world test untuk nak tunjukkan kepada anda nah keupayaan power bank 15 Ultra ni. Jadi ujian pertama yang saya buat ni adalah saya cuba charge tiga device. Ha, dua handphone, satu laptop, tiga device. Di mana saya charge device tu satu per satu tau, bukan serentak, satu-satu. Jadi mula-mula saya charge dulu telefon Honor Magic V3. Jadi telefon Honor Magic V3 ni dia punya battery capacity adalah 5000 mAh dan dia ada super charge yang boleh pergi sampai sampai 66 watt. Okey, jadi untuk nak charge telefon ni saya gunakan kabel USB C yang dibekalkan sekali dengan charger tu. Jadi dekat kabel tu dia tulis rated 6 ampere. Alright, jadi Honor Magic V3 tu dia punya bateri memang kosong Memang habis terus lah kosong persen Manakala yang power bank tu saya full charge je Sampai 100% Lepas tu dalam masa yang sama juga saya rekodkanlah masa Untuk nak tengok berapa lama masa yang diambil Untuk nak charge telefon tu sampai full Alright. Jadi setelah 25 minit lebih kurang macam tu, telefon Honor Magic V3 tu dia dah full charge daripada kosong tau. Dan untuk nak charge telefon tu daripada kosong sampai penuh 100%, dia hanya gunakan 12% sahaja kapasiti power bank ni. Ha, jadi bateri power bank tu tinggal 88% lagi. Jadi banyak lagi. Okey, seterusnya saya charge pula telefon Honor Magic V2 yang mana bateri dia pun masih lagi ada 50%. Ha, kalau yang tadi saya charge bateri tu dia pada kosong tau. Yang ni sengaja saya tinggal 50%. Okey, jadi saya rekodkan juga masa yang dia ambil untuk nak charge telefon tu sampai penuh satu waktu. Okey, jadi yang Honor Magic V2 ni pula dia punya kapasiti nah sama adalah 5000 mAh dan dia boleh supercharge juga sampai 66 watt. Okey, jadi masa tengah charging, tu tuan anda boleh tengok dekat sini lah, dia tengah duk tulis tu. Nampak tak dia tulis super charge adalah pada 50W. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selepas dalam 38 minit macam tu, penuhlah terus bateri Magic V2 tu dan dalam power bank tu tinggal 72%. Maksudnya, untuk nak charge lagi 50% telefon tu, dia hanya gunakan 16% sahaja bateri power bank tu. Ok, jadi itu dua telefon lah. Alright, seterusnya saya cuba pula untuk nak charge MacBook Air M1 saya yang mana bateri dia hanya tinggal 10% sahaja. Jadi untuk pengetahuan anda, nak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bateri kapasiti MacBook Air M1 ni adalah 4380 mAh. Lepas tu kalau anda tengok lah, dia punya power adapter yang dia bagi tu untuk MacBook tu, dia rated kat situ dalam 30W macam tu lah. Tapi saya duk perasan kan, kita boleh charge dia di antara dalam 40 ke 45W. Jom tengok bergantung pada charger yang kita gunakan. Ok, jadi sama juga saya rekodkan masa untuk nak tengok berapa lama masa untuk nak charge MacBook saya tu sampai full 100%. Okey, jadi masa tengah dok charge MacBook tu anda boleh tengok dah dia punya output charging watt tu adalah dalam 40 watt lebih kurang macam tu lah. Nah, uh, okey. Jadi selepas 1 jam lebih, 1 jam 43 minit lebih kurang macam tu, bateri laptop saya daripada 10% tu teruslah jadi 100%. Sah ha? dan untuk nak charge laptop tu sampai penuh saya dah gunakan hampir ke semua kapasiti bateri power bank tu. Maksudnya sampai dekat nak habis. Jadi masa awal tu sebelum saya charge tu dia ada lagi dalam 72% dekat dalam bateri power bank tu. Lepas dah charge 60% MacBook tu sampai cukup full kan. Hanya tinggal 4% sahaja lagi pada power bank tu. Jadi maksudnya untuk nak charge 90% bateri MacBook saya dia gunakan dalam 68% kapasiti bateri power bank tu. Okay, sambil tu nah, saya nak tengok juga suhu bateri power bank tu menggunakan thermal camera. Okay, lagi sekali saya maklumkan nah, saya charge semua telefon yang dua-dua telefon tu dan juga laptop tu secara berterusan satu persatu tak berhenti. Ha, nah, jadi anda boleh tengok dekat sini nah. Suhu dia adalah lebih kurang dalam 33, 34 Celsius macam tu saja. Jadi pendek katanya tak panah lah. Okay, jadi rumusan untuk ujian pertama ni untuk real world usage Ya, secara umumnya kita boleh charge beberapa device sebelum bateri power bank ni habis sepenuhnya. Dalam ujian pertama tadi saya charge satu persatu device tu kan. Ah ha, jadi dalam ujian yang kedua ni pula saya nak charge kedua-dua telefon tu yang mana bateri dia dah habis tu saya nak charge secara serentak. Jadi bateri telefon tu memang kosong tu habis tu saya duduk buat benchmarking dan sebagainya bagi habis kan. Okey jadi telefon yang saya gunakan adalah satu Honor Magic 7 Pro yang mana kapasiti bateri dia adalah 5850 mAh dan boleh super charge sehingga 100 watt. Ha, dan satu lagi telefon pula adalah Samsung Galaxy S24 Ultra yang mana bateri kapasiti dia adalah 5000 mAh. Okey, jadi sama macam tadi, saya charge power bank tu sampai penuh. Okey, lepas tu kan, saya cucuk dua-dua kabel dekat telefon tu dan juga kat power bank tu secara serentak. Lebih kurang serentak macam tu lah. Bagi nak tunjukkan anda, saya cucuk serentak kan. Okey, jadi saya gunakan kabel USB-C yang sama yang dibekalkan. Yang mana dua-dua tu adalah rated 6A tu. Maksudnya kabel sama menggunakan satu power bank yang sama kan. Aa, jadi itulah dia. Jadi saya cucuk kepada dua-dua power bank punya USB-C. Okey, jadi selepas dalam 55 lebih minit macam tu kan saya perasan bateri Honor Magic 7 Pro tu dah sampai 100%. Maksudnya dah full charge. Manakala yang Samsung Galaxy S24 Ultra tu dia dah charge sampai 90%. Tinggal 10% lagi. Jadi pada waktu tu saya tengok lah bateri power bank tu tinggal dalam 28% lagi. Lebih kurang macam tu lah. Okay, jadi saya pun teruskan lah charge. Saya biar je charge kat itu. Jadi saya biar dia dua-dua telefon dekat situ. Saya tak cabut mana-mana kabel. Saya sengaja tinggal supaya bila dah cukup satu poteh barulah saya cabut dua-dua telefon tu. Okay, jadi untuk nak charge dua-dua telefon tu saya perasan lah bila nak charge dia sampai penuh Samsung dan juga Honor tu jumlah masa keseluruhan dia adalah dalam satu jam setengah lebih kurang macam tu nah, dan pada akhir sekali tu bila saya dah cabut kabel tu semua baki bateri pada power bank tu adalah 25% Okay, maksudnya saya gunakan 75% bateri untuk nak charge kedua-dua telefon tu yang mana kedua-dua telefon tu dia punya bateri capacity dalam lebih kurang dalam 5000 mAh tu daripada kosong sampai 100%. Okay, lepas tu kan, saya nak tengok apa yang saya boleh buat dengan baki 25% yang ada dekat bateri tu kan. Jadi, saya pun try lah charge satu lagi telefon iaitu Samsung Galaxy A56 5G. Di punya kapasiti bateri telefon tu juga adalah 5000 mAh. Jadi, pada waktu tu saya cucuk je telefon tu dan saya sambungkan terus kepada power bank tu. Saya biar sajalah sampailah power bank tu turut habis. Maksudnya, dia turut sampai kosong tu. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan 25% baki pada bateri power bank tu, dia boleh charge telefon Samsung Galaxy A56 5G tu sampai 63%. Okey, jadi melalui ujian yang kedua ni memang terbukti nah dalam real world usage kita boleh charge hampir 3 telefon dengan satu power bank ni. Dalam ujian ketiga ni, saya cuba untuk nak charge tiga telefon yang dah habis bateri tu eh, secara serentak. Jadi kalau anda tengok dalam ujian-ujian sebelum ni kan, saya charge satu persatu ataupun saya charge dua saja. Jadi kali ni saya charge tiga tu eh, secara serentak. Jadi untuk nak buat ujian ni saya habiskan bateri pada telefon Honor Magic V2, Honor Magic V3 dan Samsung Galaxy S24 Ultra. Ha, jadi saya charge ke semua 3 3 telefon tu secara serentak menggunakan kesemua port USB-C dan juga USB-A yang ada pada power bank ni. Ha, jadi kedua-dua telefon Honor tu saya sambungkan pada port USB-C manakala yang Samsung Galaxy S24 Ultra tu saya sambungkan dia kepada port USB-A. Okey, jadi bila bateri power bank tu dah kosong lah, saya tengok lah, pada telefon Honor Magic V2 dan juga Honor Magic V3 tu, dia boleh charge telefon tu sampai penuh. Manakala yang Samsung Galaxy S24 Ultra tu, dia boleh charge sampai 82%. Ha, ini saya just rentak tau, tuan-tuan dan -tuan perempuan sekalian. nah, Saya, masa ni saya tak rekod masa lah, saya just cocok, saya tinggal, sampailah lah bateri powerbank tu habis. Okay, sambil tu lah tuan-tuan dan -tuan perempuan sekalian, mungkin anda terfikir tau. Kenapa yang telefon owner tu yang full charge dulu dan bukan Samsung tu yang full charge dulu kan? Okey, jawapan dia senang saja. Sebab port USB A pada power bank ni hanyalah dia boleh output dalam lebih kurang kalau tak siap saya dalam 15W macam tu tau. Jadi dia jauh lebih rendah kalau nak dibandingkan dengan kedua-dua port USB C yang ada dekat sini. Jadi sebab itulah telefon yang bersama dengan port USB C tu dia charge lebih cepat. Okey, jadi memang betul berdasarkan ujian ni secara umumnya kalau kapasiti bateri telefon anda adalah lebih kurang dalam 5000 mAh, maka anda boleh charge telefon anda dalam 3 kali sebelum bateri power bank ni terus habis. Sambil tu, ini saya tunjukkan dekat anda ujian untuk nak tengok berapa charging current tertinggi yang boleh power bank ni bagi. Jadi saya gunakan telefon Honor Magic 7 Pro yang dah diinstall dengan application Ampere. Jadi seperti apa yang anda boleh lihat nah dia boleh P sampai 7A lebih macam tu. Okey, tapi nah tapi untuk pengetahuan anda nah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara umumnya walaupun kita tengah duk gunakan fast charging kan, biasanya telefon tu dia tak akan pergi lebih daripada dalam 6A macam tulah lebih kurang tau. Lepas tu satu lagi benda yang anda kena faham nah apa yang ditunjukkan pada aplikasi Ampere itu adalah berdasarkan maklumat yang dibagi tahu oleh sistem Android itu sendiri. Jadi kalau kita betul-betul nak tahu berapa current ataupun amp yang digunakan, kita kena pakai yang USB tester tu. Yang itu baru bacaan dia lebih tepat. Aa, dan akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian anda boleh tengok juga nah bila saya sambungkan power bank pada telefon tu dia terus keluar super charging maximum 100W Aa, jadi itu adalah keupayaan yang ada pada telefon owner tu untuk ujian terakhir ni, saya buat ujian charging 10 minit. Jadi, saya nak tengok kalau kita charge dalam 10 minit, berapa jumlah percentage bateri yang kita boleh dapat pada device-device yang di-charge tu. Okay, jadi, saya gunakan telefon yang sama iaitu yang Honor Magic V2, Honor Magic V3 dan juga Samsung Galaxy S24 Ultra. Jadi, kesemua bateri telefon tu, semua habis kosong tu kan. Okey, jadi ini saya tunjukkan kepada anda nah, maklumat output pada skrin OLED yang keluar pada power bank tu. Sebab tu saya suka dengan skrin tu tau, sebab anda boleh tengok tau maklumat berapa watt, berapa m voltage dan sebagainya. Okey. Jadi bila dah cukup 10 minit, saya pun cabutlah ke semua kabel power yang daripada dekat power bank tu saya cabut pun kan. Ha. Jadi dekat sini anda boleh tengok, telefon Honor Magic V3 tu dia dapat charge 31% manakala yang Honor Magic V2 tu dapat charge 18% dan yang Samsung Galaxy S24 Ultra tu yang bersambung dengan port USB A tu dapat charge 10%. Jadi secara rumusannya lah kalau anda nak cepat dan bateri telefon anda tu pendek katanya dah habis terus kan. Jadi dalam 10 minit macam tu, anda boleh dapat penuhkan sekurang-kurangnya dalam 1 per 3 daripada kapasiti bateri telefon anda. Kalau anda sambungkan satu telefon pada power bank ni. Jadi pada saya, itu dah cukup bagus terutamanya kalau kita nak cepat. Sebelum kita pergi kepada bahagian rumusan video ni, saya tunjuk dulu dekat anda ujian berapa lama masa yang diperlukan untuk nak charge power bank ni kalau dia punya bateri tu dah habis terus, maksudnya dah sampai kosong. Okey, jadi untuk nak buat ujian ni, saya gunakan charger daripada jenama yang sama. Saya beli dia punya charger tu. Jadi, keupayaan charging dia tu adalah maksimum 140 watt. Jadi, charger ni dia ada 3 port USB-C dan 1 port USB-A. Jadi, port USB-C yang C1 dan C2 tu dia support PD 3.1 yang boleh bagi output sampai 140 watt. Okey, jadi saya rekodkanlah masa tu. Saya nak tengok berapa lama masa yang nak ambil untuk nak full charge power bank ni kan. Jadi apa yang saya buat adalah saya sambungkan port USB C C1 dekat charger tu kepada port USB C C1 dekat power bank ni kan. Okey, dan seperti apa yang anda boleh lihat dekat sini nah Charging wattage yang direkodkan pada waktu tu adalah dekat 130 watt. Tinggi waktu tu. Okay, tapi kan dia ada satu benda yang best tau. Saya perasan lah, lepas dalam lebih kurang dalam setengah jam, 25 minit ke setengah jam macam tu, tiba-tiba dekat screen OLED power bank ni, dia tulis apa tau? Dia tulis High Temperature Protection. <laughs> dia suruh saya sejukkan dulu power bank ni sehingga suhu dia berada antara 10 ke 30 Celsius macam tu selama setengah jam. Okey, sebenarnya lah, itu adalah satu ciri yang sangat baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian di mana power bank 15 ultra ni dia ada ciri keselamatan yang mengelakkan overheating Ala ha, lepas tu saya baca nah selain daripada ciri nak selamatkan daripada overheating tu dia pun ada ciri untuk nak elakkan overcharging dan juga short circuit. Jadi berbalik kepada yang overheating ni jadi bila dia sampai kepada satu suhu tertentu dia akan keluar warning tadi tu yang warning notification tu dan dia akan hentikan charging. Okey jadi ni saya tunjuk dekat anda nah kalau anda nak tahu nah suhu power bank ni jadi saya ambil gambar dengan thermal camera tu. Jadi pada waktu yang keluar notification tu suhu dekat power bank tu adalah dalam 41 ke 42 Celsius macam tu. Manakala yang suhu charger tu pula adalah dekat 50 Celsius gitu. Okey, lepas tu kan saya tengok status dekat power bank tu masa dia berhenti charge tadi kan. Jadi dalam tempoh yang kata 25 minit ke setengah jam tu, kan masa saya set tu kan saya charge daripada kosong. Sebelum dia berhenti sebab panas tu, power bank tu sempat charge sampai 62%. Jadi maksudnya dalam lebih kurang dalam setengah jam tu daripada kosong dia boleh naik sampai dekat 60% lebih. Okey bagus tu. Okey, jadi lepas tu lah bila saya dah tunggu sekejap kan Jadi bila power bank tu dah sejuk Dan warning tu pun dah tak ada Saya pun teruskanlah balik charge power bank tu Okay, tadi masa dia berhenti warning tu Saya stop timer Jadi masa nak charge ni saya start balik timer Jadi kita tahulah berapa lama masa yang dia ambil tu kan Okey, jadi bila saya tengok nah bila saya sambung balik charger tu kalau anda perasan nah dia punya charging watt tu adalah 128 watt. Jadi kalau tadi dapat dalam 130 macam tu. Jadi konsistenlah gitu kan. Alright, jadi lebih kurang dalam 55 minit macam tu secara total akhirnya power bank tu pun di-charge lah sepenuhnya sehingga 100%. Jadi secara umumnya, kalau kita dapat maintain charging pada 130W macam tu lebih kurang, kita akan boleh charge power bank ni dalam tempoh lebih kurang dalam 45 minit ke 1 jam macam tu. Dia tapi dalam masa yang sama dia bergantung jugaklah kepada thermal throttling dan juga safety protocol yang ada kan. Okay, sambil tu noh pada masa last kali tu bila saya dah habis charge power bank ni kan, saya check lah suhu power bank tu dengan thermal camera, saya tengok suhu dia okey, stabil pada 36 Celsius. Jadi maksudnya dia sempatlah charge sampai habis sebelum dia sampai certain certain limit suhu tu kan. Alright. Tapi noh, tapi noh, dia ada satu benda lagi tau. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia ada satu benda yang best noh. Satu ciri yang best pada power bank yang 15 Ultra ni, dia ada satu mode yang dipanggil sebagai beast mode. Jadi apabila anda sambungkan kedua-dua port USB C yang ada dekat power bank ni kepada satu PD charger ataupun dua PD charger contohnya kan maka dia akan act aktifkan beast mode di mana keupayaan charging tu dia akan naik sampai maksimum 165 watt. Jadi kalau anda tengok bila cucuk beast mode tu memang laju betul. Jadi ciri ni menarik tau sebab dia memang akan mempercepatkan masa charging power bank tu. Ha, <tuh> jadi itulah kalau anda nak cepat, ciri ni memang sangat berguna. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian ujian saya terhadap power bank Chuptek 15 Ultra ni. Jadi berdasarkan semua ujian tu insya-Allah saya boleh rumuskan yang power bank ni adalah satu power bank yang sangat baik. Dia sangat berguna terutamanya kalau anda ni sentiasa on the move ataupun anda nak pergi melancung dan sebagainya. Ha okey sat. Cakap pasal nak pergi melancung tu, Power bank yang 15 Ultra ni dia di rate sebagai airline safe. Jadi anda tak perlu nak risaulah kalau anda nak bawa power bank ni nak naik flight dan sebagainya. Insya-Allah tak ada isu lah nak check-in semua tu kan. Jadi power bank 15 Ultra ni adalah 74 watt hour. Dia masih lagi dalam had yang 100 watt hour yang ditetapkan oleh International Air Transport Association yang kita panggil IATA tu lah. Okey dan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dah bawa naik dah pun power bank ni naik dalam flight AirAsia beberapa kali pusing satu Malaysia. Tak tak ada isu saya bawa naik letak atas flat letak atas riba cuma kita tak dimindahkan untuk charge saja tapi boleh bawa naik tak ada masalah Okey, jadi tuan-tuan dan puan sekalian, sekiranya anda berminat dengan power bank ni, saya tengok harga dia lebih kurang dalam RM300 macam lah dekat kedai rasmi Cuk Tech Malaysia di Shopee dan juga di Lazada. Lepas tu manakala yang charger yang saya pakai itu pula, harga dia lebih kurang dalam RM190 macam tu. Okey, cuma saya nak kena maklumkan yang charger tu saya tak beli daripada official store mereka di Shopee ataupun Lazada tau. Tapi saya dimaklumkan bahawa dia akan available tak lama lagi. Jadi kalau anda berminat, semua maklumat produk ni saya dah letak dekat video description ni. Alright, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya rasa sampai sini dululah video saya untuk kali ini. Jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada anda kerana sudi menonton. Jadi kalau anda rasa video ni mendatangkan manfaat, maka saya harap anda sudilah untuk nak subscribe ke channel YouTube Pendawah Teknologi kalau anda tak subscribe lagi dan juga follow Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn dan pendek katanya macam-macam lah kan. Saya dah letak dah semua link tu dekat video description ni. Jadi anda boleh tengok lah dekat sana lah. Alright, insyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang seterusnya. Assalamualaikum.